Dunia kini diambang the fourth industrial revolution dan era digital economy. Sehingga kerajaan berusaha melaksanakan di dasar digital Malaysia. Lantaran itu, sebagai menyokong aktiviti pelaburan dan perniagaan IR 4.0, kerajaan akan menyediakan grant sepadan sebanyak RM245 juta di bawah dana strategik pelaburan domestik bagi menaik taraf kemudahan smart manufacturing. Selanjutnya, Futurist Center di Superjaya Cyberjaya akan diperkukuhkan sebagai pusat sehenti syarikat korporat dan universiti untuk membangunkan prototipe produk serta melonjakkan daya inovasi. Berkait ini, Tuan Yang Pertua, kerajaan akan memberi galakan cukai seperti berikut. Pertama, melanjutkan tempoh insentif allowance model dipercepatkan sebanyak 200% ke atas kelengkapan otomasi dari tahun taksiran 2018 hingga 2020. Kedua, galakan allowance model dipercepatkan sebanyak 200% untuk sektor perniagaan dan perkhidmatan berkaitan penghilangan. Dan ketiga, allowance modal bagi peralatan ICT termasuk perbelanjaan pembangunan perisian komputer layak dituntut sepenuhnya mulai tahun taksiran 2018 hingga 2020. Berbalik pada hal ekonomi digital, Malaysia bakal memiliki digital free trade zone yang pertama di luar negara China. DFTZ ini merangkumi e-fulfillment hub, satellite services hub dan e-service platform bagi melonjakkan negara dalam perdagangan elektronik dengan menjadikan KLIA sebagai gateway serantau. Fasa pertama DFTZ mensasarkan penyertaan 1,500 PKS dalam ekonomi digital dan dijangka menarik pelaburan sebanyak RM700 juta dengan mewujudkan 2,500 peluang pekerjaan. Untuk tujuan ini, pertama, 83.5 juta diperuntukkan bagi membiayai penyediaan infrastruktur fasa 1 DFTZ di Aeropolis KLIA. Dan kedua, nilai de minimis bagi import dinaikkan dari RM500 ke RM800 untuk mencapai matlamat menjadikan Malaysia sebagai hub e-commerce serantau. Tuan Yang Pertua, selanjutnya kerajaan akan mewujudkan ekosistem yang kondusif untuk meraih manfaat inovasi khususnya daripada cetusan idea startup tempatan. Sukacita diumumkan kerajaan akan memperluaskan pendekatan regulatory sandbox bagi memudahkan syarikat menguji idea inovatif dan model perniagaan baru yang akan dilaksanakan oleh semua regulator berkaitan. Tuan Yang Pertua,